Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita dipertemukan Allah. Saya yakin datang duduk diam kita berada di rumah Allah akan menjadi lembaran catatan amal ibadah yang akan kita petik di akhirat nanti. Pagi ini kita menerus siri tadabbur kita surah Al-Baqarah di ayat yang ke 165. 165 menyangkut soal kejiwaan atau dalaman diri seseorang berhubung dengan Allah SWT. Ayat 165 berhubung dengan kecintaan kepada Allah SWT. Kalau kita melihat di awal ayat atau di awal kalimat itu, yang menyangkut berhubung tentang menyebut sekalian manusia. Firman Allah SWT, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi mayattahizu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah wallazina amanu asyaddu hubban lillah walau yaral lazina zalamu isyarawna azaba anna quwwata lillahi jami'a wa anna allaha syadidul azab. Dan di antara manusia ada orang yang menyembah selain Allah sebagai tandingan-tandingan. Mereka mencintai sebagaimana mereka mencintai Allah. Adapun orang-orang yang beriman sangat cinta kepada Allah. Dan jika seandainya orang-orang yang berbuat zalim itu mengetahui ketika mereka melihat siksa pada hari kiamat, bahawa kekuatan itu kepunyaan Allah semuanya dan bahawa Allah amat berat siksaannya. Ini nescaya mereka akan menyesal. Di awal kalimat itu menggunakan kalimat wa minan nas. Kalau dikatakan wa minan nas dalam kaedah penafsiran, ayat ini berlaku untuk semua. Tapi nanti dikhusus dalam ayat itu amanu. Nah, dia ada garis pisah. Sebab ayat mengatakan wa minan nasi mayattahizu min dunillahi andadan. Sebagian manusia mengambil manusia itu sebagai tandingan dalam kecintaannya sebagaimana dia mencintai Allah. Okay? Anda dan yuhibbunahum kahubbillah. Lepas itu Allah mengatakan wallazina amanu. Itu kan. Dan orang-orang yang beriman itu asyaddu hubban lillah, terlalu cinta kepada Allah. Jadi kaedah penetapan orang di situ ditetapkan dua, umum seluruh manusia. Tapi wabil khusus, bahasa kita ada istilah wabil khusus, amanu, berbeza. Okay. Sekarang kita ambil kalimat cinta dalam Al-Quran. Kita nak sinergi dan selari. Sinergi dan selari
supaya tidak jatuh kepada kesyirikan. Kalau kaedah yang dipakai dalam ayat ini menggunakan kalimat andad. Penterjemah dalam tu, kalau penterjemah ya, mengatakan kamu mengambil Allah itu sebagai sembahan. Ya. Kalau saya ada juga versi lain saya guna kaedah andad itu menandingi Allah. Okay. Mau kita nanggap terjemahan tapi orang tu kalau menterjemah tu dari Indonesia tafsir As-Sa'di yang menterjemah menyembah bermakna langsung ayat ini kepada cinta boleh membawa orang kepada kesyirikan. Kalau itu kalau seolah-olah melebihi cinta kepada Allah. Mungkin saya ringan menterjemah menandingi Allah. Tapi dia tu langsung menyembah selain Allah. Saya sih tahu versi terjemahan Pimpinan Rahman kalau yang Malaysia. Tapi itu terjemahan biasanya Indonesia kalau buat ni dia guna Depak. Depak tu Departemen Agama. Bahasa kita tu Majlis Islam atau JAIS kalau Indonesia. Jadi anda dan boleh menandingi, boleh mengambil selain. Kalau terjemah. Mengambil selain Allah sebagai tandingan. Sekarang persoalan kita, si bolehkah menyintai padahal itu adalah fitrah? Sebab ayat lain, surat 3 ayat 14, Zuina linnas syubu syawat minan nisa. Dipandang indah, zuin itu tazid dalam bahasa Arab. Dipandang indah pada manusia itu, zuina linnas syubu syawat minan nisa. Untuk mencintai atau kecenderungan kepada wanita. Zuina linnas syubu syawat minan nisa. Kalau di kita genong-genong itu, dia fitrah. Okay. Begitu nanti kepada yang lain-lain. Nanti dalam surat Taubah, kalau rajin buka. Surat Taubah, ayat 24, cinta kepada anak, isteri. Cinta kepada emas, perak. Kalau kita itu, dalam kurungan itu boleh dingkah intan belian. Juga kepada kenderaan. Juga kepada perniagaan, tijarah. Itu lebih kepada Allah dan Rasul. Kalau surat Taubah ayat 24. Allah kata tunggu. Seolah-olah ayat ancaman. Sebab saya gandingkan ayat ini dengan dua surah yang lain. Ali Imran ayat 14. At-Taubah ayat 24. Dan tu Al-Baqarah 165. 165 menjurus kepada ada kalimat zalim dalamnya. Kalau perasan. Ada sih. Walau yaral lazina zalamu isyarawnal azab. Kalimat zalim biasanya dipakai dalam kaedah tauhid, akidah. Ingat kisah Luqman ketika madah dengan anaknya. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu kezaliman yang besar. Dan kebanyakan para ulama tauhid juga mengatakan, termasuk ulama tauhid, ulama tafsir, zalim itu membawa kepada kesyirikan. Dimensi pembahasannya kepada akidah, itu zalim. Sebab itu, dia nanti, kalau kita lihat dalam doa Nabi Adam, kalau doa Nabi Adam apa? Nyata kelinci. Mentaati hawa nafsu yang bisikan daripada syaitan dan iblis. Apa doanya? Pakai kalimat zalim. Rabbana zalamna anfusana. Okay? Ada sih doa Nabi Yunus. Ada yang ingat?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minaz zalimin. Banyak lagi. Bab mula-mula saya belajar dulu. Kena ulama madah ya mendekati membawa kepada kesyirikan dalam akidah atau tauhid. Kalimat zalim. Kita selalu zalim, bahasa kita itu kejam. Ya. Kejam. Tapi dalam kaedah Quran yang ada membawa kepada kesyirikan, bangkangan ketidaktaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kembali kepada ayat wa minan nasi may yattahizu min dunillahi andad, dan sebagian manusia mengambil Allah sebagai sembahan. Kalau saya sebagai tandingan, yuhibbunahum, cinta. Sekarang bagaimana kita nak melurus-arus, menyusur galur, tu bahasa guru juga. Melurus-alus, menyusur galur. Gini, kan kita nang sayang dengan mak bapak. Sayang dengan tunang kita. Sayang dengan pekerjaan kita. Sayang dengan harta benda kita. Salahkah? Jadi, dalam melurus arus, mengatur alur, caranya adalah kita sayang kepada sesuatu, sayang kepada individu, itu kerana Allah. Cuba enggak? Gini kacanya. Ini saya buat modul untuk perkahwinan, rumah tangga. Aku sayang dengan bini kerana Allah. Cuba pakai yang sikit, yang kata melawan. Aku sayang dengannya kerananya kaca. Sampai sini kaca. Tenung sikit. Salah kah? Salah. 17, okey. 27, okey. 73, KO. Bermana kaca? Si kekal. Okey, kaya. Kita biasanya, saya nanggap, orang paling berjaya ada dibentangkan dalam Guild of Record itu. Dan ada yang bercita-cita dapat kaya betul-betul memiliki kepuasan umur 40. Tapi dia sakit. Sakit apapun ubat dia dapat, si dapat. Okay. Ini kaya kekayaannya. Bukan si ada. Mun saya nak madah di Kuching tu ada. Orang tu garasnya 6 buah kereta bersusun. Satu garas paling murah 300,000. Kini tu dia dah teringgut-inggut berjalan. Kerjanya hanya nyetat motor aja. Kereta 300,000 hanya kerja nyetat aja. Saya nak masuk di situ. Tadi cantik, sekarang kekayaannya sifatnya sementara. Yang ketiga, kedudukan. Kita cinta dengan kerja kita. Okay? Masuk 60 pencin. Kini itu ada nak diteruskan pencin. Saya sih tahu lah. Sebab saya nanggap kebanyakan, mungkin kerana media juga kita nanggap banyak terlalu dengar berita. Nah. Terkejut mati, terkejut mati. Dan saya tahu apa. Penyakit. Apalagi dah datang hospital, ditidurkan. Dia tidur terus. Dia dah buka selimut lagi. Buka selimut dah marah buka. Nah. Okay? Nauzubillah, jangan sampai kita. Kalau buka selimut, nangga bini sebelah sih kisah. Terus melekat nah. Marah buka. Jadi kena sedia awal. Harus ada persediaan. Misterius semua. Jadi, yang cinta dengan segala yang tadi, rupanya Allah tarik nikmat itu. Sakit, umur yang dah ketentuan ajalnya. Okay. Perniagaan. Ada juga kini itu menyangkut soal hobi. Salah ke Ustaz? Minta maaf hobi ngael. Contoh aja lah. Saya dulu pernah hobi cincin. Okay. Hobi cincin nak siapa nangga batu. Batu dalam parit pun dikenong juga.
Tak pasal belajar ilmu nak ni dikatakan batu, nak ni batu olahan. Akhirnya saya tahu di Rempangi ada seorang orang memiliki sijil batu. Nak mengesahkan batu. Dia dapat sijil juga. Sijil batu. Akhirnya saya fikir-fikir sampai ke sini juga. Ini ada mudah berbelas RM, berpuluh RM cincin pakai kita sekali. Buat sunnahnya, ya pakai aja menurut sunnah. Dapat pahala sunnah. Udah. Tu habis semua batu di dia. Kalau saya madah seorang individu, kawan saya, besar batunya di rumah. Nyegi nak diat mengerti pecahan batu. Mecah sayang. Weh, orang terkenal di Sarawak. Saya ada Ustaz. Tapi sayang nak pecah. Jadi, bila hobi terlalu cinta dengan benda ya, salah ke Ustaz? Si salah. Jangan sampai menghalang ketaatan kepada Allah. Itu nanti menzalimi diri. Adakah orang mudah ngael, semayang pun lupa? Adakah salah ngael? Ni caranya. Kita hobi rinduk ngael. Bukan. Kadang-kadang pelik juga nangga orang. Nyewa bot 2,000 lebih. Lebih etek bayar jeragan. Ngael pergi 4 orang. Pulang tak boleh pakai siku. Saya kata, mungkin kita ngembak 2,000 pergi ke pasar satuk ya. Berapa ikut pakai, kita dapat. Kadang kita berfikir kedaya. Tapi kita raikan. Okey, kita raikan hobi. Silakanlah hobi, tapi jangan membawa kepada menzalimi diri. Tidak taat kepada Allah. Azan si peduli. Okay, anak bini si peduli, tanggungjawab. Nah, di situ yang dikatakan, Rabbana zalamna anfusana, ketika kita menandingi Allah. Itu kalimat saya. Dalam ketaatan kita, dalam kecintaan kita itu. Bukannya salah, sebab itu saya dah mengemas kini dengan menggunakan istilah menyalur aturkan. Melurus aruskan. Kalau ni sih kata, itu yang dikatakan ulama sufi dan sebagian ulama tafsir, asyirku fil mahabbah. Syirik dalam kecintaan. Ada anak lain lagi, takut juga saya nyebut tu, ada kamera tu. Syirik dalam seni. Tulisan, ucapan, untaian. Bukan keluar kalimat, tapi si hal tu lah. Okay. Kau tercipta untukku. Kau milikku walau seinci. Itu hati-hati. Bukan ajak yang syair lagu ya. Kadang-kadang dalam nasyid pun ada. Itu sebagian ustaz-ustaz berkelahi. Cuba nasyid ya. Dulu Zulkarnain tukang kritik. Ustaz Zulkarnain. Pengacara imam muda. Dia pakai lagu. Bila orang ngembak lagu. Nasyid. Dikritiknya. Orang tergemam. Saya bila nangga yang kritik itu, memang ada kewajaran. Kita melebih-lebih seseorang. Macam tadi nak, cintaku 100%. Coba nangga. Sini kepada Allah. Salah ke Ustaz? Ni sih kita bahas dulu. Itu namanya manajemen cinta. Melurus arus, mengalur aturkan. Munisi sirik. Tidak, kalau tercipta untuk terbayang-bayang, terkenang-kenang. Okay. Salah ke Ustaz? Ni sih. Ketika nanti, si ada lain, Hasan dia gelas, muka gila friend yang diingat. Kalau yang puan, boyak friend, itu, yang dikenang-kenang. Malah muka tunang. Menurang, orang yang baru, apa dek? Mati bini, belum sampai kata orang, orang puan idah lah. Dah mula, megib-megib dah pergi ke jematan kalau kampung ambil orang dulu. Rambut dah. Semayang megib ni si. Oh, dah mentit rokoknya. Dah berjalan. Nak, ada bergendang tu dah. Megib si dalik, pergi agak bergendang. Nah, ketika ya, nya lebih suka untuk pergi agak berendang, maghrib lepas. Sekarang kita masuk yang kita hadapi sekarang. Main buah bol. Azan maghrib. Nah, itu. Saya sindir dulu. Kemungkinan itu di Kuching dah okey dah. Yang Nangga dah okey. Sehingga saya nyindir ada apa?
Ketika azan dilaungkan Allahu Akbar, time-nya masih maghrib nendang buah bol. Saya nanya, nak ni besar, buah bol kah besar kah Allah yang besar? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Kita risip. Masih juga tentang buah bol. Buah bol Maha Besar, buah bol Maha Besar. Saya dah panas hati dah. Tapi kena itu Alhamdulillah dah. Saya nanggah. Saya dah. Orang biasa orang kita dah dekat-dekat masih tarhim bacaan orang lah. Mega dah mula turun dah. Bila azan kata-kata saya nanggah. Jahil ni pun dah berhenti. Okey. Tapi kalau kita masih juga. Sekarang saya pindahkan. Bukan main bol. Nangga main bol. Itu sakit lagi. Salah kan nangga main bol Ustaz? Si salah. Tapi jangan lupa dengan kewajiban. Zainuddin MZ ni madah apa? Sebelum main bol kita ceramah dulu. Oh dahsyat. Itu Zainuddin MZ. Baik itu disebut sejuta umat. Yang ceramah di stadium. Ni pengacara yang atur cara apa istilah event management apa istilah yang atur program itu boleh dikalahkan. Tunggu dulu. Semayang kita. Tazkirah sikit. Baru main bol. Oh. Bayangkan JDT datang. Lawan Sarawak. Atau Liverpool dengan Manchester datang di Sarawak. Tunggu dulu. Wait a minute. Kajian negeri mana Bang Jo. Meang lo. Contohlah. Dapat cik. Waktu di tangan kita. Atau si salah juga. Nangga-nangga main bol tapi semayang jangan lupa. Itu dia. Sebab itu kenapa di-viral ketika Raja Salman berhadapan dengan Presiden Amerika. Saya sih tahu siapa waktu yang datang. Bila azan maghribnya si tinggalkan Presiden Amerika. Itu waktu azan. Nak beritahu, aku lebih utamakan azan daripada kau. Itu bayangan cinta kita kepada Allah. Kalau tidak, kita menandingi Allah. Sebab itu saya kata, iman saya lemah. Kenapa? Ketika azan, saya baru datang ke suruh. Ustaz, malu sih. Pada orang umum datang apa? 5 minit sebelum azan. Saya kadang malu ke diri juga. Sebab saya banyak kawan yang macam ya. Di Bintulu ya, nak. Kawan saya nama Awang dah meninggal. 5 minit, 10 minit sebelum azannya dah ada di masjid. Saya kata, ya Allah, saya pada. Saya waktu yang ajar tafsir di Masjid Asyakirin pun kata malu. Ya. Apalagi pagi tu masbuk kan. Makan si ala-ala. Boleh sambal hijau. Ustaz dah ada pot baru. Awak ada pot baru. Sambal hijau, sup gearbox. Metro City. Si cukup sikit. Minta 2. Si jauh. Dekat bengkel Bangda Fauzi kita. Mun saya ke sia, saya ngepong sambal hijau. Bukan sup gearbox ya. Sambal hijau ya. Jadi sup gearbox yang sedap kerana sambal hijau. Lain cerita kita bagi tu. Lalu si tafsir. Jadi dalam kecintaan kita itu. Al-muyul itu kecenderungan kita dalam kehidupan yang. Ni catatannya. Menandingi Allah. Melebihi Allah. Apa aja. Sebab itu kenapa? Saya ingat orang tua kita dulu sila ilmu pandai gila. Bila azan maghrib bilang Allahu Akbar Allah. Oi pulang kita orang oi. Dalam sungai, dalam parit nak jadi boyak kah? Jadi bewak kah? Dah azan maghrib tu. Walaupun saya nanggak nyempun pusing semayang juga. Orang ambil dia anaknya bewak. Boyak. Dah azan tu. Ya? Tapi saya rindu nanggak suasana yang apa? Tazkirah dah berjalan. Peringatan. Jadi tutup pintu sebab waktu ya suasana. Kalau dalam kaedah aura itu disebut aura panas. Aura setan bergentayangan kata guru saya. Dia sedang lepas itu. Makin dengar azan. Kita sih nampak. Ada juga yang mengatakan wallahu alam lah. Ketika azan dilaungkan asuk berbunyi asuk nangga. Bila azan dilaungkan asuk bunyi. Salakannya bukan macam biasa. Kalau tu. Ada yang mengatakan wallahu alam saya ada nas untuk mendukung. Tapi saya pernah dah.
Bila azan maghribnya berbunyi juga. Dan bukan salahkan, kan salahkan biasa, tapi itu kan? Salahkannya lain. Gitu. Nah, kita siapa nampak? Jangan juga kita, ya Allah, aku nak minta supaya aku dapat nampak. Oi, susah hidup kita. Jangan. Beri apa yang Allah beri ke Datuk. Mungkin kita boleh nangga waktu tu. Cik senang duduk. Kita nak jeli atas nun. Nak nerap atas ya. Ya apa. Seorang tarin besar ke bawah. Seorang bertanduk patah. Cik dapat kita. Sebab itu kita diberi kadar melihat itu tidak. Kadar manusia. Tidak pandang tembus. Mun biasa pun dapat pandang tembus, ada kata ada spek pun. Contoh, mun saya nangga kita. Yang saya tanggakan terkuruk. Nyaman si hidup tu. Mua tu terkuruk semua. Masalahnya bila makan ikan terubuk masa steam, orang nangga isi, kita nangga tulang. Baik, jangan minta, ya Allah beri aku pandang tembus. Allah Maha Tahu, Alim, Hakim. Penciptaan kita. Di sini batas yang Allah beri. Walaupun ada yang ada ustaz, ada jenis nobiak dapat pandang tembus. Okay? Dapat. Saya kata, si senang hidup. Menggelisah. Nangga tulang berjalan waktu nak tidur. Cicak lah. Dan tidak nangga lepeh. Memang ulat berkumpul, tapi bergerak. Kan dalam perut lepeh. Lipas banyak ulat tak? Begitu pandang tembus, kan ulat aja nampak. Apa sih kita hidup nangga keadaan ke ya? Si menikmati keindahan. Tu bab anak-anak murid saya juga, Ustaz, boleh sih kita minta pandang tembus? Muka kau komandan. Hidup kita akan susah. Nah, itu jenis nakal juga nanya dengan guru Pak Kiai. Saya nangga ilmu Pak Kiai si dalam namanya. Jawab macamnya. Kadar yang Allah tentukan kepada kita, Allah dah beritahu, aku dah ciptakan kamu ini sempurna. Menurut kadar manusia. Mudah lepas daripada itu, kita ada nanti alam lain. Alam malakut. Alam jin. Kita ada alam-alam lain. Macam alam tidur itu kan lain. Masuk alam barzah kan lain. Saya bahas lagi tentang kecintaan ini. Ada ketentuan yang Allah beritahu dalam ayat ini, wallazina, ini catatan, wallazina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu terlalu cinta kepada Allah. Pakai kalimat asyaddu hubban. Jadi cara ratu tadi, saya cinta kepada bini kerana Allah. Bila cinta kepada bini kerana Allah, cara kita mandang lain tak? Oh, alhamdulillah bini ku kacak. Tapi tanggungjawabku dengan Allah tu. Kan? Macam biar bini nangga laki ya nak? Aku nangga laki tu, mengikut hati aku dah. Tidur berkurung. Munya pulang ke rumah tu, ya Allah. Kainnya dari malam tadi sampai ke pagi tu, tarik dah habis, gulung. Ya apa janggut? Ulat, lepeh semua hidup di janggut tu nak. Kata bini kita tidak. Tapi kerananya tu amanah dari Allah, kata bini. Aku sayang dengan Nuk kerana Allah. Munangga rupa angga gaya tu. Dah tidur berkuruh. Berkuruhnya ya, pusak lari dengan kuruh. Lagi bakatil. Yang waktu ya, bila kita madah, aku sayang dengan laki aku sayang dengan biniku kerana Allah. Kita dah ngatur meluruskan cinta kita. Si salah. Harta begitu juga. Kedudukan begitu juga. Perniagaan begitu juga. Kita gunakan dalam ketaatan kepada Allah. Itu saya puji kawan-kawan kita. Ada emas, ada Mercedes, ada apa, ada BMW, ada Hummer. Mak pergi semayang. Dan semua ditanya Allah nanti di akhirat. Pakai apa? Pakai berdengar. Awas. Bila ada rimba kita untuk ketaatan kepada Allah SWT, insya-Allah lepas. Kita. Sekadar pakai berdengar nak main tekan pintu buka kedai. Oh.
Saya ada seorang kawan saya itu. Dulu suka berdengah nak macam kita itu dah. Saya dah hafal lagi Ustaz. Dah lama ikut pengajian. Sebab saya pernah ditegur oleh seorang guru. Kiai Yusuf Supendi itu. Itu saya pergi ke Bandung. Lihat mes lalu. Sini disebut Mercy. Masya Allah. Enggak ada. Sarbini. Dia kata. Dia pakai anak. Nak Sarbini. Kalau kamu melihat sesuatu itu, gunakan Nur Basirah. Nur Basirah ini cahaya mata pandangan hati. Okay. Jangan sampai nanti dunia itu menjadi apa dia kata kecenderungan dan kebesaran dalam kehidupanmu. Itu ungkapannya nyuruh jantung saya berdegup. Kecenderungan dan kebesaran. Bila ia ada dalam hati kamu, maka sebesar, ini ungkapan paling mahal. Sebesar mana kecintaanmu kepada dunia, sejauh itulah akhirat meninggalkanmu. Ya nyuruh saya. Sampai kini itu si lupa kalimatnya. Ya Yusuf Supendi. Almarhum dah meninggal. Dia ahli tafsir juga. Guru tafsir saya. Saya ulang. Sebesar mana kecintaanmu kepada akhirat, sejauh itulah. Kepada dunia, sejauh itulah akhirat akan meninggalkanmu. Ya, dalam hati kita hanya ada satu. Jika satu yang kita ambil, yang lain akan lari. Jadi, jangan merasa gah. Betul dia? Jangan merasa gah. Maksudnya apa di sini? Nanggah sesuatu. Kita kan kadang itu. Nak nanggah diri kita pun, tangga juga ya. Kalau besar besar mana kedudukan dunia yang kita engkah dalam hati itu, sebesar itulah bahala dunia ada dalam diri. Oh. Salah ke Ustaz? Tidak. Sahabat Nabi menggunakan ini, ya madah. Sahabat Nabi menggunakan ini untuk ketaatan kepada Allah. Buktinya Nabi Sulaiman, apa digunanya? Nabi Sulaiman kan orang berkuasa, berilmu dan gaya. Okay. Abdurrahman bin Auf. Okay. Yang satu lagi siapa? Sahabat Nabi. Milen A. Osman bin Affan. Okay. Sampai daknya, kini tu masih ada telaga. Ada orang kini tu madah Ustaz nak ikut kaedah sahabat tu membola telaga. Zaman kini tu, si ada orang maki telaga dah. Signal untuk kita itu apa yang menjadi amal jariah. Apa amal jariah? Sesuatu yang kita lakukan dia akan menjadi umur kedua, kata Yusuf Qaradawi. Umur kedua tu yang kita lakukan, meninggal pun kita pahala jalan. Itu amal jariah. Apa aja? Baik itu sering saya beritahu orang-orang yang berada. Setiap bola suruh, setiap bola masjid, tolong invite bersama. Yang kedua, kalau nak ngikut Osman bin Affan atau Abdurrahman bin Auf, nya kalau dalam perjuangan Nabi, nya bukan ditanya, nya nanya, Rasulullah perlu kuda sih. Perlu tali kuda sih, perlu pedang, perlu. Nya, baik itu bila saya mendefinisikan tentang dermawan, orang yang memberi sebelum diminta. Itu sahabat Nabi. Sebab Abdurrahman bin Auf pernah saya tahu salah satu Abdurrahman atau Osman, pernah ditegur oleh Aisyah. Apa kata Aisyah? Aku takut kau masuk surga merangkak. Oh, sahabiah menegur sahabat. Kenapa merangkak? Satu persatu yang kau akan ditanya. Belum lagi paku kita ditanya. Lama tu kau ada paku pakai apa? Melantak aja. Betul nak? Bintang. Lama tu berbintang kelap-kelip kau pakai apa? Pakai sakau aja. Kata Noah lah. Okay. Jangan detail gila. Okay.
Kekuatan yang ada pada pakai apa? Sebab itu, salah itu semua. Berkedudukanlah. Berkaryalah. Ini pesan dia, Kak. Berkarya ni, kerja apa pun kita lakukan. Kita memperoleh sesuatu. Ingat itu nikmat daripada Allah adalah kita gunakan untuk Allah. Masa itu pengalaman. Bila sesuatu bola paper. Bila sesuatu bola paper. Dia kata, yalah memang sedang juga lah. Muna enggak 100-200 makin paper. Malas juga saya. Mula-mula saya berdakwah dulu. Apalah yang kita paper, Ustaz. Untuk minta air mineral 200 lebih. Untuk minta 3 getah waktu ya. Agak saya propertimah. Pergi kita mau, Ustaz. Saya nak bolah 3 getah untuk suruh. Suruh bolah paper. Profesor bertimah gila. Pergi kita mau, Ustaz. Ada individu yang faham. Bukan saya memang profesional bola paper. Bola paper mohon surat kepada melalui cop lagi nak. Beli 3 getah aja. Okay. Jumpa saya property mah simple aja. Pergi tak mau. Waktu ya kita dah dapat suruh. Kapet waktu ya susah. Zamannya belum lagi. Kena itu dah mudah. 3 getah lah. 3 getah dapat 300 lebih. Jangkauan saya itu 208, 206. Nah, jadi, bila dipakai di semayang, itu nilainya, value-nya. Nah, kita, alhamdulillah kalau yang ni jemaah regular tu, jadi faham aja, pada aja untuk suruh masjid settle. Tapi ada orang yang di luar itu dah gunakan sebagai prestasi kerja. Tahu pada apa? Untuknya meraih sesuatu. Dalam arti kata, gelarnya menderma. Jadi prinsip tangan kanan dan tangan kiri itu mulai hilang keikhlasan. Kembali kepada bagaimana pattern amal yang kita pola. Pattern amal yang kita pola sebaiknya adalah pattern amal jariah. Okay? Sebab itu saya lebih cenderung kalau orang meninggal itu hartanya ke amal jariah. Salukan dia habis, minta maaf. Itu saya madah hajat, salah. Bila ke majlis tahlil, arwah didoakan ketika majlis tahlil. Bila orang dah pulang tahlil, ini saya nak madah. Pattern. Kitab yang saya rujuk itu, Al-Hayat wal Iman Yusuf Qaradawi. Bagaimana beramal, tapi amal yang quality. Salah ke Ustaz untuk doa orang? Salah. Tapi alangkah baiknya harta peninggalannya digunakan untuk sedekah yang amal jariah. Orang tahlil kadang-kadang yang lead imam bertunggal. Aku gendang bertunggal, nak malas aku nak datang. Kadang. Dah lain dah cerita dah. Kerananya bertunggal daripada. Dan gaya targetnya pun dah lain juga. La ilaha illallah. Lemah dah jawab. Okay. Kebetulan disuruh kambing. Hari pertama malam ni dah makin lemah ni aku nak makan kambing. Illallah. Bila dia tidak berbisit dan lain je gaya tahlil tu nak tu Pak Imam tu. Tak lemahnya. Bila didang ikan tongkol, barunya cepat la ilaha illallah la ilaha illallah dapat makan ikan tongkol. Sampai 100. Amin amin ya rabbil alamin. Ikhlas maksud saya. Ikhlas itu. Jadi saya cari poin yang kita beramal jariah. Dan satu lagi saya cuba minta dengan kawan-kawan di Majlis Islam, cuba buka setiap bola suruh masjid. Macam abiyat dulu. Apa dia? Kupon amal. Bola serendah-rendahnya katakanlah kalau perlu RM5, RM5. Kalau perlu RM10, RM10. Untuk membina. Buka untuk menggerak orang amal jariah. Saya skop dakwah. Skop kerajaan kepada bola aja si bobo pungut-pungut lambat cerita. Tapi saya nak membawa masyarakat untuk beramal jariah. Ada orang nanti mau tapi si mampu. Yang si mampu ni kita manage. Kan pernah dulu digital harga 70-80 kapit. Jangan dikau you semua. Kawan lain nak beramal juga. Bagi kan. Lebih ke lah baru you bayar habis. Mesti cukup.
Kesian kawan nak beramal juga. Apabila kapet dipakai semayang, amal pahala jalan, meninggal. Kita masih dapat pahala kalau jadi suruh masjid, tadika Islam, institut Islam, mahat tahfiz. Okay. Kena itu bagi kita beruntung sebab kalau wakaf-wakaf dah ada di agreement dan diaktakan, dia kata lebih melegakan hati. Okay. Lebih melegakan hati. Sebab untuk kita beramal. Sebab itu wallazina amanu wa amilus solihah itu bukan seorang. Kalau nangga surah Al-Fatihah lagi je. Na'budu, kami bukan aku. Urusan ketaatan kepada Allah bukan urusan individualis. Okay. Dalam arti kata, ketaatan, ketunduk kita bawa bersama. Sebab itu ada disebut sebagai bahasa moden tu teamwork. Teamwork. Kalau dalam Islam itu amal jema'i namanya. Amal jema'i itu kerja yang bersama-sama dan sama-sama kerja. Okay. Ini ada falsafah di bahasa sik pergi ke sialah. Tapi nak membawa kepada kita dalam melakukan sesuatu cari amal yang pattern yang amal jariah. Nanti bagaimana tingkat kecintaan kita itu boleh membawa kepada kesyirikan. Saya masuk di dalam lagi ikut pembahasan Imam Ghazali pun kaedah. Selalu yang dicinta itu diingat. Ia jadi bayangan dalam kehidupan. Nah, bila diingat disebut. Dalam kaedah Quran itu disebut zikir. Itu ingat dengan Allah. Kalau kita nak ingat dengan harta, ingat dengan bini, ingat dengan perniagaan lebih daripada Allah, mana zikir kita? Apa yang kita ingat? Salahkah itu Ustaz? Tidak. Tapi masih lagi saya madah menyalur aturkan, melurus aruskan. Kaki saya nanya dengan wak. Macam ni bahasa Jawa. Ya. Menyalur atur, menyelurus aruskan. Ya. Cinta ya. Ya. Orang cinta mesti ingat, mesti sebut. Sebab itu, namamu di bibirku. Kalau kita dalam agama apa? Ini saya kelakar dengan Iwan dangdut. Basah lisan dengan zikrullah. Kalau dulu apa? Memori daun pisang. Itu cerita saya dengan Iwan. Okay. Nah, jadi zikirnya apa? Yang sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang saja. Itu jadi sebutan. Tak? Ini itu alhamdulillah. Zikir. Okay. Apapun zikir dalam bahasa Quran, bahasa kita kalau sayang dengan sesuatu sebut. Orang kalau dalam dunia bisnes kelakarnya mesti ia ajak ceritanya. Tangga zaman bisnes apa MBA dulu, zaman bukan MBA lah kerana orang apa direct selling. Asal jumpa ia ajak cerita. Saya muka sampai kata, "Tok, memang muka nak ya tu." Ia zikirnya. Salah saya mana. Tapi jangan kita itu dah jadi al-muyul, kecenderungan dalam diri, jadi sebutannya dia ajak dalam hidupnya. Anda kan orang kalau ditemu kita, mun suka dengan politik asal jumpa tak. Ni nurut you begitu. Belum apa-apa duduk lagi di madah. Ni gaya gitu. Itu terus politik. Ni tak kita jadi panas. Kan ada orang cinta dengan politik si habis-habis sampai dah. Saya sih tahu dah terhuyung hayang berjalan masih juga berpolitik. Itu kecenderungannya di sia. Salah ke Ustaz? Saya madah sih salah. Susut alur aturkan. Okay. Yang gila kuasa sama juga. Biasa merintah di luar. Datang ke rumah merintah bini. Sapu nun. Oh, bini di bolahnya macam dia. Oh. Kononnya Brigadier General. Makan dia. Saya jumpa orang tu, saya nak madah. Kena macam biasa kakak. Ai terbawa-bawa juga dengan gaya. Ai dulu di tentera tu madah. Si boleh madah macam kawan ai tersinggung tu madah. Ia makan nak ya? Adakah merintah orang?
Itu kita mak silakan nak. Kerana dalam tentera ni ada pilihan nak. Dia madah anak ni mau kau. Boikot ke negap cik ada cerita. Boikot, tak boikot nak. Ni nak bini lalu berlintang air mata dia perintah dia madah. Ya Allah laki ku tu ustaz dia madah. Nang di rumah masak lagi. Oh, duduk kita orang sia. Yo. Lain rumah kita tu, rumah tentera. Lepas tu saya Kiai Hasib Hasan ngajar saya. Boleh tak menggunakan kalimat perintah tapi rayuan? Itu. Ada bahasa kita. Minta tolong, itu rayuan. Perintah nak? Tapi kalimatnya, boleh minta tolong. Kan? Polah ya. Kan lain gentaknya nak. Insting kita pun kena sama. Itu yang saya kata, banyak saya belajar guru bukan dari kitab, dari keseharian bila berpergian. Saya dengan Kiai Hasib tu, bisa enggak Sarbini, Allah, ilmu bahasa yang dia pakai tu. Padahal merintah saya bisa nak kamu nanti buatin surat untuk keimigrasi, gitu, keimigrasi. Gitu. Padahal saya memang harus mula surat, tapi yang jawab, bisa enggak? Padahal boleh merintah aja, tapi bahasa diguna. Itu disebut sebagai bahasa adab. Ada kalau dalam bahasa Arab, saya juga dibaca guru, kalau kita madah orang duduk, sila duduk itu, ada sikit ijlis, duduklah. Ada sikit faddal julusan. Faddal julusan lebih lembut. Tapi kita Melayu, ialah, lembut sebut belum tentu lembut perkataan. Mungkin kita madah, sila lah, mau di kampung-kampung, sila aja, ganyang je sia, pajuh je. Sebutnya lembut tapi bahasanya si dapat lah. Kita madah dengan TYT. TYT sila dia pajuh aja lah. Berdepok kita ditampar oleh gad. Okay. Ada lagi kaedah dia katakan, sini ngengkah bahasa ya. Ngengkah bahasa. Ada tempatnya. Itu kalau kita dengar ada ustaz tu suka nganok bodoh. Ya gaya bahasanya apa? Macam orang kampung ambil juga nak. Selamat datangnya apa? Hai, selakau sadonya bukan datang. Kan? Jadi, ya welcome baginya lah. Ini kan kita nganok susah juga. Okay. Saya cuba nak nukar ya, bukan senang lah nak nukar. Nak dari datuk nenek moyang tak. Aku ada orang. Orang nak kata, dua cakap sah juga, dua dah anak aku baru seorang. Tadi celaka keluar celaka besar plus. Jadi itu juga naga tempat bahasa. Tapi saya alhamdulillah lah faham benda-benda macam tu. Bila bergaul dengan orang, si kecil hati lah. Benda-benda yang kita maklumi. Jadi saya nak ambil kesimpulan. Pertama, dalam kaedah tauhid, jangan sampai kecintaan kita kepada Allah tidak disusun aturkan, diurus aruskan. Yang kedua, hati-hati dalam apa yang kita sukai, apa yang kita cenderungi, jangan membawa kita melepasi batas. Yang ketiga, letakkan dalam kehidupan kita ini sendiri, saat mana kita terlalu kepada sesuatu itu, maka ingatlah, Allah akan mengancam kalau kita melebihi cinta kepada selain Allah, Allah memberitahu azab. Ingat ancaman Allah. Dan yang keempat untuk kita bersama, tidak salah untuk kita mencintai sesuatu, tapi bawalah kecintaan itu dalam ketaatan kepada Allah. Sehingga dengan ini, kita memanai cinta kita kepada Allah SWT. Sebab komitmen kita dah diikat kita di dalam syahadat. Dalam syahadat itu kecintaan kita. Apa dia? Aku hanya mengambil Allah dan menolak selain Allah. Katakan tidak kepada yang tidak, apa yang Allah tidak suka. Dan katakan iya, ambilkan apa yang kata Allah iya. Itu di dalam signal syahadah. La ilaha illallah. Aku tidak akan mengambil Tuhan-Tuhan lain selain daripada Allah SWT. Saya kira ajaklah untuk kita pagi itu, mudah-mudahan dan bermanfaat untuk kita bersama. Jadi kita tangguh dengan subhanakallah wa bihamdi asyhadu an la
Wal asri innal insana lafi illa allati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.